Satu rakaman video dashcam memaparkan insiden membabitkan dua buah kenderaan di satu persimpangan jalan viral di media sosial. Menurut muat naik di laman TikTok itu, kejadian dipercayai berlaku di Jalan Raja Dr. Nazrin Shah, Ipoh, Perak. Setakat ini tiada maklumat penuh mengenai insiden, namun rakaman tersebut yang kini tular mengundang pelbagai reaksi netizen.